Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Metro. Laporan SPRM mengenai Hakim Nazlan diserah kepada Ketua Hakim Negara. Kuala Lumpur, laporan SPRM terhadap Hakim Mahkamah Rayuan Datuk Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali berhubung pelanggaran peraturan di bawah Kod Etika Hakim 2009 telah diserahkan kepada Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Datuk Seri Azalina Othman berkata SPRM memaklumkan perkara itu kepada beliau menerusi surat 21 Februari 2023. Bagaimanapun katanya tiada maklumat lanjut mengenai perkara tersebut dimaklumkan dalam surat itu. Beliau berkata perkara itu tertakluk kepada keputusan Ketua Hakim Negara selaras dengan pasal-pasal 3 dan 3E perkara 125 Perlembagaan Persekutuan dan di bawah pasal 3 perkara 145 Peguam Negara atau Pendakwa Raya mempunyai kuasa yang boleh dijalan menurut budi bicaranya untuk memulakan apa-apa proceeding bagi kesalahan.